Bank Islam Malaysia Berhad BIMB menyasarkan pertumbuhan jumlah pembiayaan peribadi sebanyak 7% dalam tempoh 12 bulan akan datang. Ketua Pegawai Eksekutif kumpulannya, Muhammad Muazzam Muhammad berkata, usaha itu boleh dicapai melalui kolaborasi strategik dengan menyediakan penyelesaian perbankan patuh syariah yang lengkap sekaligus mampu merapatkan jurang ekonomi negara yang disebabkan pandemik COVID-19. The facilities that we will make available under this scheme or the package, the arrangement that we're having, includes Bank Islam's personal financing I, which offers financing amount of up to RM300,000 for a period of up to 10 years at a very competitive rate. We also offer competitive deposit products, wealth management products, as well as cash management solutions. Beliau berkata demikian ketika berucap pada majlis menandatangani memorandum persefahaman MOU bersama tiga pertubuhan profesional negara, iaitu Pertubuhan Arkitek Malaysia PAM, Persatuan Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan Malaysia MSOSH dan Institute Accountant Malaysia MIA. Tambah beliau, menerusi kerjasama itu, kini terdapat 44,500 ahli yang berdaftar di bawah pertubuhan-pertubuhan tersebut. Setakat Disember 2021, BIMB telah mencatat 8,873 pelanggan profesional kesihatan dengan jumlah pembiayaan peribadi terkumpul kira-kira RM796 juta. Selain itu, BIMB juga menawarkan produk-produk perbankan untuk perusahaan kecil dan sederhana PKS bagi mempermudahkan ahli-ahli pertubuhan terbabit membuka perniagaan persendirian yang berkaitan seperti syarikat perkhidmatan perakaunan dan perundingan serta syarikat berkaitan pembinaan.